Saya juga amat dekat dengan tentera ini sebab saya juga datang daripada keluarga tentera. Ayahanda saya juga seorang tentera, lama dalam British Army. Nombor tenteranya pun saya masih ingat 3443. Saya duduk di Gombak Ulu Kelang tu semenjak tahun 1968. Pakcik saya juga seorang tentera, Major Nayan, ramai kenal kerana beliau aktif dalam boxing, ahli tinju dalam tentera. Abang saya juga dalam tentera, Captain Azman. Azwan dia tak masuk tentera kalau dia masuk. Saya ingat kalau dia masuk dia lebih berdisiplin. Saya walaupun tak masuk tentera, tetapi saya